video aku ni. Laku. Laku. Dah laku. Laku. Ha? Pita tu toko. Bola otau. Bola otau. Ui ui ui. Oke, alah sono sate. Ui ui u. Oke, kok ke? Ha. Tale. Mau tak mau ya kau. Gila-gila Suak ni. Aku kekok dah huting. Siap berhulu kuluk gigi dok. Iya, he. Ui ui u. Oh, bergelak mau bawah mu. Naik cahaya bawah. Oh, naik cahaya lek jigong mu. Alek jigong, alek jigong, alek jigong, naik cahaya nu, alek jigong nu. Oh, engok dalang engok nu. Main apa? Au. Oh, ya. Oh, bergelak mu tu. Oh, main gudung, main gudung. Oh, main gudung, main gudung. Oh, main wiu, wiu. Tak apa, aku tergerik buka, mahu usah, ha? Mang, waikam, mang. Badiu pun tergerik buka, mahu usah, ha? Mana yang ambil, ha? Oh. Oh, tu berangin, tu berangin, tu berangin, tu. Dalam berangin, ha? Main, bawa kata lola. Lagi malang-malang ni. Dah. Malang-malang ni. Lagi belakang. Bawa belakang banyak ah. Yang ni agak ini dia apa lagi. Dia terbaik lah. Apa lagi? Gimana? Dah gua dah. Dah gua. Dogoro. Hudung api ho. Ha? Hudung. Dua api dah, hudung api ho. Ha, kacak. Oh, dalam mekli ho. Darah apa? Pak Wi sudah, Pak Wi. Sudah. Oh, hidupkan saja. Oh. Allah, tambang. Ha? Tambing. Tambing. Oh, tengok main belakang tu. Dalam main belakang tu, main kecok dalam tu. Lintang. Oh, badiu ambil dua badiu. Oh, ni atas ni tengok. Badiu. Gudung ke ha? Oh, bergelak kali dalang oh.
manuh kali dalang sang. Oh, cok dalam manuh kali yo dalang tu. Oh, kecok dalang. Oh, kecok dalang tu. Buka luah lagi, buka luah lagi tu. Ikan main kecok dah dalang tu. Oh, kecok dalang, kecok dalang. Kecok udung. Oh, nak banyak sangat tadi. Aku pilih ambil banyak. Aku elok masuk habis lah tu. Dah lupik seko. Katok lah. Oh, nu manuh kali ni. Oh, si. Mai perut dah paling kali yo. Oh, balik perut kali yo. Oh, bunyi orang mati tadi. Si, bunyi orang mati tadi. Hei, buat ni semua gini. Awak wani awak awak. Ha, awak awak wani tu. Ha. Ha, mutih semua mutih semua tu. Ha. Cakawa tambang ni. Ha, cakawa tambang tu. Mutih semua tu. Tak gudung. Ha, awak awak. Oi. Layang-layang ni. Ambil stiki baku. Mai gelak mau bawa, gelak mau bawa tu. Aku dah tu. Oh, nak cahaya bawah. Oh, muti kamu tu. Waku. Tunggu duk bawah. Oh, kai. Aku.
Bakul belakang. Bergelak homo. Kau nak tahu? Ya udah boleh tengok lagi. Baku. Dah ikat lah. Bilkok lah. Ni yang ambil baku, cik. Kutik. Aku dah minum dia. Oh, tengok awak.